Okay, on my opinion, actually, yes, kerajaan patutnya lebih bertegas sebab memang kebanyakan gelandangan kita ada nampak warga emas, ada juga kanak-kanak dan sebagainya. So, sebagai dari pihak kerajaan, maybe bolehlah lebih bertegas dan keluarkan maybe akta-akta ke yang berkaitan dengan gelandangan ni, sebab ni kira hak hak manusia lah kan, hak asasi manusia tu sendiri. And then maybe bukan hanya di bila dah jadi gelandangan, tapi maybe daripada kecil lagi ataupun daripada sekolah kita dah terapkan dah nilai-nilai kasih sayang, menghargai ahli keluarga tu walau macam mana pun mereka, although sejahat-jahat mana pun ahli keluarga kita tu, kita tetap kena sayang, kena still kena protect. Sebab apa? Sebab mereka adalah darah daging kita. So saya rasa dekat daripada bangku sekolah, daripada kecil lagi kita kena terapkan benda tu. Ni maybe boleh masuk dalam civics ke kan. So itulah, dari kerajaan akta-akta dan juga kerajaan bahagian Kementerian Pendidikan ke, terapkan benda tu dekat dalam silibus pelajar.